kalau saya cuma angin sajak rambut belah tengah, kan kita sebagai seorang wanita yang mempunyai bentuk muka yang kata fleksibel, rambut belah tengah pun cantik, belah tepi cantik, suak pun cantik, gitu. Dari, dari perempuan kan, empat jari je, tiga jari kot, tiga jari je dahi ni. Kalau kat Mekah, kita boleh sembahyang jemaah, kat sini tak boleh. Perempuan kan? Sebab sini sebenarnya boleh je saya jemaah kalau perempuan, tapi sini lebih pada lelaki saya jemaah. Cukup tiga kali tak solat jemaah, mengucap semula kejap ialah berdosa kan lelaki tak solat jemaah, berdosa sangat. Muka dah tak handsome sebab kita bukan lelaki, kita perempuan. Memanglah tak ada muka yang ni. Okay, tapi dalam berita cakap Muhammad Sajjad, biasalah kan, itu kesilapan. Dalam kesilapan biasanya semua tu. Tak pergi semai jemaat sebab kita perempuan. 01 9 19. Kat sini kita tak semai jemaat. Kalau kat Mekah kan, dekat Madinah, Masjid Nabawi tu, kita semayang lah jemaat. Kat sini kita tak pergi, kita buat je lah semai zuhur kat rumah. Kan? Allah nak na'i, kau laki lah. Ya ke dik? Ni lah sini kat akak, akak tunjuk adik-adik ya. Ini adik punya ke bapa adik punya? Gitu. Bawa adik belajar kan? Ini obah ni ke? Duduk. Ataupun duduk, kan? Buah pelih bapa awak. Mekat tetap nampak cantik. Biasalah orang kacak hati dengan kita. Kalau cuma angin sajak rambut belah tengah, kan kita sebagai seorang wanita yang mempunyai bentuk muka yang kata fleksibel, rambut belah tengah pun cantik, belah tepi cantik, suak pun cantik, gitu. Dari, dari perempuan kan, empat jari je, tiga jari kot, tiga jari je dahi ni. Kalau kat Mekah, kita boleh sembahyang jemaah. Kat sini tak boleh. Perempuan kan? Sebab sini sebenarnya boleh je saya jemaah kalau perempuan. Tapi sini lebih pada lelaki saya jemaah. Cukup tiga kali tak solat jemaah, mengucap semula kejap ialah berdosa kan lelaki tak solat jemaat, berdosa sangat. Muka dah tak handsome sebab kita bukan lelaki, kita perempuan. Memanglah tak ada muka yang ni. Okay, tapi dalam berita cakap Muhammad Sajjad, biasalah kan, itu kesilapan. Dalam kesilapan biasanya semua tu. Tak pergi semai jemaat sebab kita perempuan. 01 9 19. Kat sini kita tak semai jemaat. Kalau kat Mekah kan, dekat Madinah, Masjid Nabawi tu, kita semayang lah jemaat. Kat sini tak pergi, kita buat je lah semai toko kat rumah. Kan? Allah nak na'i, kau laki lah. Ya ke dik? Ni lah sini kat akak, akak tunjuk adik-adik ya. Ini adik punya ke bapa adik punya? Gitu. Bawa adik belajar kan? Ini oval ni ke? Duduk.
ataupun buah pelih bapa awak. Mereka tetap nampak cantik. Biasalah orang kata hati yang kita.